Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dalam siri kedua ini kita tidak lagi bercakap tentang apa kanak-kanak nampak kita bercakap tentang apa yang orang dewasa patut buat tetapi tidak dilakukan dan bagaimana inquest ini membuka pekung dalam sistem asrama negara mengapa kes ini ya, nampak berbeza? kematian Zahra Karina bukan kes terpercil kes buli kes tekanan as, uh, asra, asrama kes pelajar melari diri kes self-harm semua ini sudah banyak sebelum ini tetapi kes zarah Karina menjadi turning point eh. kenapa kerana ia berlaku dalam asrama agama ya kerana ia berlaku kerana ia berlaku di bawah sistem kawal selia ketat kerana pelajar ditemui dalam longkang bukan dalam bilik ini bukan kes biasa ini kes sistemik tuan-tuan dan puan-puan bila kita analis menganalisiskan 35 saksi pelajar kita nampak tiga pola ini tiga kumpulan eh? pola tekanan sosial pelajar tidak asal selamat jadi diri sendiri ada budaya grup ada budaya senior, ada budaya ikut arahan pola tekanan psikologi. Cerita tentang set ham, cerita tentang rasa tidak selamat, cerita tentang hubungan rakan sebaya yang rapuh. Pola ketiga, kelumpungan pengawasan. Pelajar boleh ber berkeliaran tengah malam. Pelajar boleh masuk tandas tanpa sesiapa sedar. Pelajar boleh keluar kawasan asrama. Semua berlaku tanpa pengawasan ketat. Ini bukan isu budak eh? Ini isu pentadbiran Tuan-tuan dan puan-puan eh? Bila kita nilai saksi kanak-kanak Kredibiliti -kanak, mereka tidak dinilai seperti orang dewasa Tetapi melalui konsistensi cerita spont Spontanitinya Keteriaan kepentingan dan emosi ketika mencerita Beberapa saksi memberi cerita yang serupa ada yang nampak langsung zarah malam itu, ada yang nampak keadaan fizikal zarah. Jika kita rangkum, saya boleh katakan kredibiliti keseluruhan kuat pada angka 70%. Ya. Itu yang, yang, yang saya boleh nampak. Bukan sempurna, tapi cukup kuat untuk menjadi asas naratif sebenar. Ya. Inilah detik yang akan menentukan arah inquest. Eh. Ya? sama-sama kita menunggu saksi yang paling penting ya eh? warden dan pengatua. apa yang kita mahu tahu di mana warden pada malam itu berapa lama asrama tidak diaudit keselamatannya adakah laporan buli pernah dibuat sebelum ini maka mengapa pelajar boleh keluar jam 12 atau 1 pagi tanpa disedari adakah sebarang rekod tekanan emosi Zara disimpan oleh sekolah? Jika jawapan ini longgar, tidak jelas maka jelas kita berdepan kegagalan pentadbiran. Ini bukan serang guru eh? ini soal integriti sistem Tuan-tuan dan puan-puan, apakah implikasi nasional dan apa yang perlu kita buat? Kes ini tentu boleh mati selepas inquest. Ya. Yeah. Saya ulangi, kes ini tidak boleh mati selepas inquest. Ia mesti membawa perubahan antara cadangan yang saya yang saya wujudkan secara terbuka. Satu, audit menyeluruh keselamatan semua asrama, fizikal, psikologi dan sosial. Sistem amaran awal pelajar beris, berisiko tinggi, pelajar dengan tekanan, self-harm, self -harm, konflik rakan mesti dipantau. Ketiga, latihan warden dan guru asrama, khusus pengurusan krisis dan khusus intervensi awal. Dan empat, CCTV di, di koridor bukan dalam bilik untuk elak kejadian hilang tanpa sedar. Penglibatan ibu bapa ini penting, lebih rapat asrama bukan wawasan tertutup. Ia mesti telus Ya, apa yang perlu kita tuntut dari inquest ini bukan untuk mencari siapa bersalah. Inquest mencari punca ya, punca dan punca ini mesti dijelaskan dengan berani. Adakah zarah jatuh? Adakah dia dikejar? Adakah dia cuba lari? Dan atau adakah ada tekanan yang tidak disebut satu negara menunggu jawapannya? Kementerian Zarah tidak boleh sia-sia. Inquest ini beri peluang kepada Malaysia memperbaiki sistem asrama. Kita tidak boleh biarkan tragedi ini berulang. Ini bukan sekadar cerita seorang anak, ini cerita tanggungjawab kita semua. Terima kasih kerana mengikuti kedua-dua siri saya. Teruskan mendesak kena kebenaran hanya muncul apabila suara rakyat terus menekan. Sila like, share, subscribe dan komen.